Ilahailah Umrah. Apa benda lah kau ni? Kau tak payah lah bang. Kau dah salah, kau tak tahu. Itulah sebuah video memaparkan tindakan biadab seorang penunggang motosikal yang cuba menegakkan benang yang basah. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, sebuah motosikal dikatakan keluar daripada simpang secara berbahaya hingga membuatkan pemilik dashcam terkejut dan segera membunyikan horn. Tidak berpuas hati dengan bunyi horn, penunggang motosikal tersebut bertindak balas dengan mengejar pemilik dashcam dan memarahinya. Konon pemilik dashcam yang sepatutnya menekan brek untuk memberi keutamaan kenderaan lain keluar daripada simpang. Eh, kau keluar agak-agak lah bang. Fikir lah. Kalau kena tadi. La ilaha illallah. Apa benda lah kau ni? Kau tak payah lah bang. Kau dah salah, kau tak tahu. Dia tak tahu. Malam tak ada tutupnya dia. Betul. Dia salah tak? Tak apa, biar.